Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel The Rizwan. Hari ini saya akan buat satu video berkenaan dengan cara untuk kita mohon rebate bil elektrik RM40 sebulan melalui Tenaga Nasional Berhad ataupun TNB lah. Okey, bermula awal Januari 2019, seramai 185,000 rakyat Malaysia akan menikmati rebate bil elektrik sebanyak RM40 sebulan. Namun ini hanya untuk mereka yang berdaftar dalam sistem e-kasih yang layak mendapat bantuan ini. Melalui program ini, anda boleh mendapat rebate pembayaran bil elektrik sehingga RM40 setiap bulan. Namun tidak semua layak memohon, hanya golongan berikut layak menerima rebate elektrik ini. Antaranya, ketua isi rumah KIR di bawah kategori miskin tegar dan miskin yang tersenarai dalam disahkan dalam sistem e-kasih. Jadi hanya ketua isi rumah yang disahkan dalam sistem e-kasih saja yang layak memohon rebate elektrik RM40 sebulan. Okey, untuk daftar e-kasih saya ada buat video yang sebelum ni, anda boleh lihat di channel saya macam mana untuk daftar e-kasih. Okey, yang kedua, pendapatan isi rumah miskin tegak ialah kurang RM600 sebulan dan miskin kurang RM950 sebulan. Dan yang ketiga, pendapatan isi rumah adalah berdasarkan pendapatan garis kemiskinan PGK per kapita yang dikeluarkan oleh Kementerian Hal Ehwal Ekonomi. Okey, setiap penerima yang layak akan menerima pemberian rebate ini sepanjang 2019. Dan sekarang pun diteruskan sepanjang 2020 lah, anda boleh mohon juga. Okey, antara syarat-syarat permohonan adalah seperti berikut. Pengguna-pengguna elektrik yang layak menerima rebate ialah ketua isi rumah, miskin tegar dan miskin yang disenaraikan dalam sistem e-kasih. Penerima yang layak akan menerima rebate RM40 sepanjang tahun 2019 dan 2020. Rebate bil elektrik akan diberikan sehingga RM40 sebulan sahaja. Sekiranya bil kurang daripada RM40, tiada baki akan dibawa ke bulan berikutnya. Jika bil melebihi 40, penerima perlu membayar baki tersebut. Okey, hanya percuma hanya RM40 saja. Kalau RM20 pun free dan RM40 ke bawah adalah free. Kalau bil anda RM50, anda akan dapat percuma RM40 dan hanya akan bayar RM10 sahaja. Itu adalah rebate yang mana yang lulus lah, kalau yang lulus lah. Okey, hanya satu akaun bil elektrik saja layak untuk menerima rebate bagi setiap ketua isi rumah KIR dalam kumpulan miskin atau miskin tegar yang berdaftar dalam sistem e-kasih. Rebate RM40 hanya terpakai kepada tarif A domestik saja, untuk pengguna elektrik domestik saja. Rebate RM40 termasuk semua jenis cas, contohnya penalti lewat bayar. Rebate RM40 tidak termasuk tunggakan bil pada 2018. Pengguna boleh memilih untuk menukar nombor akaun elektrik yang akan menerima rebate dari semasa ke semasa, dan bil elektrik sehingga RM40 sebulan akan ditolak terus dari akaun pengguna. Okey, cara mohon rebate elektrik RM40 sebulan adalah anda wajib mendaftar dulu dengan sistem e-kasih terlebih dahulu. Okey, anda boleh rujuk video saya sebelum ni untuk daftar e-kasih. Okey, pendaftaran boleh dibuat di Pejabat Pembangunan Persekutuan, Jabatan Pembangunan Persekutuan mengikut daerah masing-masing. Okey, selepas pendaftaran dibuat, anda boleh semak adakah anda layak menerima rebate ini dengan melayari portal rasmi MESTECC di laman web inilah. Anda boleh semak sama ada anda lulus untuk mendapat rebate ataupun tidak di laman web ini. Saya akan berikan link di bawah. Okey, bantuan untuk semakan juga boleh dibuat dengan Majlis Pengurusan Komuniti Kampung, MPKK, Pejabat Ahli Dewan Undangan Negeri, Pejabat Ahli Parlimen, Jabatan Kebajikan Masyarakat. Okey, untuk maklumat lanjut, anda boleh hubungi mana-mana talian di bawah untuk penjelasan. Anda boleh hubungi MyGCC, anda boleh hubungi hotline tenaga TNB, ataupun anda boleh hubungi hotline SASB dan anda boleh hubungi hotline Sarawak Energy. Jadi saya rasa setakat itu saja perkongsian saya. Kalau anda rasa bermanfaat dan kalau anda suka dengan video saya, jangan lupa subscribe, komen, like dan share. Assalamualaikum.